Baik, Auda, alhamdulillah kembali kita bersama lagi. Terima kasih kami ucapkan kepada bis kita yang memberi perhatian dan sentiasa setia bersama kami di Rampai Pagi. Dan Auda, seperti yang telah pun kami janjikan, sekarang kita bersama dalam sesi wawancara kita, itu dalam segmen sayang anak babu baba. Jadi apakah tajuk yang akan kita bincangkan? Sekali lagi saya serahkan kepada rakan saya Mahira, silakan. Ya, alhamdulillah. Jadi seperti yang kita berikan seperti tadi, yang akan kita perkatakan berkenaan dengan Autism Spectrum Disorder, bersama dengan tetamu kita sudah pun berada di studio di sebelah kanan saya, iaitu Puan Mila Adriana binti Haji Aliuddin, merupakan jurupulih pertuturan dan bahasa. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa khabar pada pagi ini? Sihat ya? Alhamdulillah sihat. Yes, thank you. Alhamdulillah. Mesra dipanggil Puan Mila. Mila. Yes. Puan Mila. Alhamdulillah. Di kesempatan ini kita masih lagi berada di bulan Syawal. Kita ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri Selamat hari raya Puan. Alhamdulillah. Jadi satu topik yang cukup penting ya untuk kita ni berikan kepada penonton kita dan juga kita ni semua, Autism Spectrum Disorder, ataupun dalam bahasa Melayunya apa tu? Autisme apa tu yang kita ni, spektrum autisma ya, gangguan spektrum autisma. Betul, alhamdulillah. Jadi untuk pertama, untuk pengenalan kita ni pada pagi ini secara punya kita ni mukadimah, apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan Autism Spectrum Disorder? Silakan Puan. Thank you. Autism Spectrum Disorder ni kebelakangan ni dapat banyak exposure di kalangan masyarakat kita ni. Tapi walaupun ada exposure, masih kekurangan dari segi understanding apa sebenarnya autism. Kefahaman. Yes. So autism ni ia sebenarnya di mana perkembangannya otak itu lambat sikit, berbeza. Dalam there's a lot of research kan, tapi bila dibuat MRI studies, perkembangan otak orang yang ada autisma dengan orang biasa jauh berbeza. So there's a difference in the perkembangan otak. There's 3 major things yang kita ni lihat dari segi autisma ni. Satu is cara berinteraksi, cara berkomunikasi dan tingkah laku seseorang individu itu. So 3 major kategori yang kita ni lihat. Ya. Ya, alhamdulillah. Jadi mungkin dapat kita saksikan melalui paparan Kaca TV berkenaan dengan yang telah pun dikongsikan tadi. Mungkin dapat dikongsikan sekali lagi ni. Oh, okay. So autism is gangguan neurologi, so di mana perkembangan otak is berbeza daripada orang-orang yang lain. And kita ni melihat 3 perkara yang sebelum kita ni dapat diagnosa. So that's interaksi, cara berinteraksi, cara berkomunikasi dan tingkah laku seseorang itu. Jadi antaranya interaksi ya, dapat yang kita ni dapat mungkin apa lihat ciri-cirinya. Ciri-ciri autism ataupun autisma ya, iaitu melalui interaksi, komunikasi dan juga tingkah laku. Kemudian Puan, setelah kita mengetahui akan pengertian autism ataupun autisma ini ya, kita ingin mengetahui bila autism ataupun autisma ini boleh didiagnos ya untuk kita ni ketahui. Mungkin dapat dijelaskan, silakan. Selalunya kalau di Brunei lah, lazimnya it's dalam umur 2 tahun macam itu. Tapi kalau di luar negeri, because pendedahannya is lebih tinggi, kesedarannya lebih tinggi, so ia boleh seawal 18 bulan. Seawal 18 bulan. Seawal. It can be very early. Okay. Ganya autisma ni, ia kadang-kadang perkembangannya tu sama macam anak-anak biasa. So you memerlukan mata yang lebih berpengalaman untuk mendetek. Betul-betul. Kadang-kadang ada peribu bapa yang mungkin Anda perasan. Kadang-kadang macam seakhir-akhir macam lewat satu je. Because the perkembangan anak yang autisma ni sebenarnya ia very similar. So ia mesti dilihat daripada kacamata profesional. So then baru tak senang untuk diorang pick up. Tapi selalunya autisma ini lebih susah didetek di kalangan kanak-kanak perempuan. Kanak-kanak lelaki senang lagi sedikit. Ada perbezaan juga? Ada perbezaan. Because of salah satu kategori is the interaksi dan komunikasi. So naturally
perempuan ni ia lebih social. Betul. Ya, compared to laki-laki. So in autism, salah satu ciri yang kita ni lihat ialah anak itu tidak berapa social berkomunikasi dengan kanak-kanak lain. But kalau kalangan perempuan, they ada that social connection. So sometimes it's difficult. Berbeza antara anak laki-laki dengan anak perempuan ya. Tapi jika pada zahirnya ia kelihatan macam ia normal ya, Puan. Yes, physically beautiful, physically perfect. Tak ada masalah. Because yang kita ni cakapkan awal tadi, autism is perkembangan otak. Yes. Physically, there shouldn't be any problem. Ya, betul. Jadi kita ingin mengetahui juga Puan Mila, siapa sebetulnya yang berisiko tinggi untuk mendapat autisme ini? So usually yang beresiko tinggi ini ia sama saja, whether kita ni orang Melayu, orang Cina, orang Afrika, the resiko is there, ada resikonya. Tapi it's more orang yang ada, you have the genes, ya. So dulu 20 years, 30 years ago kita ni dah tahu lah, tapi now sudah confirm it's in the genes, ya. And ada a few environmental aspect persekitaran environmental, yeah. So there's few. So usually yang kita ni lihat is kalau ia sudah ada adik-beradik yang ada autisma ataupun dalam kalangan keluarganya yang dekat ada autisma, chances are higher. You ada higher risiko. Okay. The other one is your parents lebih tua. You have older parents, so chances of having autism lebih tinggi. The other one is you have genetic problem, so macam Fragile X syndrome, okay, tuberous sclerosis. So tuberous sclerosis. So these are nama-nama penyakit yang sering dikaitkan dengan autism. Yes. And juga mempunyai low birth weight. So when you lahir, you very small. Yeah. So that's a few of the factors lah yang might increase resiko untuk mendapat autism. Yeah. Jadi ingin kita kongsikan sekali lagi ya, berdasarkan daripada penjelasan Puan sebentar tadi ya, saya baru tahu sebetulnya secara jujurnya bahawa autism ataupun autisme ini lebih banyak terpengaruh daripada genetik. Ya, dan juga lingkungan persekitaran ya, itu baru saya tahu. Tapi jika kita diimbas kembali Puan ya, sekitar tahun 80-an 90-an jarang kita mendengarkan simptom ataupun gejala, bukan gejala tapi penyakit ya. Penyakit ya. Jadi itulah jadi dengan adanya kita ni berkongsi ilmu pada pagi ini, alhamdulillah sedikit sebanyak dapat membantu penonton kita ni di luar sana mengetahuinya. Jadi jangan ada yang bersalah-salahan, kata orang inilah akibat daripada pengaruh kawan dan sebagainya kan. Jadi Puan, apakah nisbah autisme ataupun autism ini, mungkin dapat dijelaskan lagi? Okay, so autism ni ia menurut the CDC Center di Amerika, sekarang ni the ratio has increased. So the 1 in every 36. Okay. So maksudnya setiap 36 anak, there might be satu anak yang ada autisma. Okay. Dan in that nisbah anak-anak itu, anak lelaki 4 kali lebih beresiko tinggi daripada anak perempuan. So 4 times higher boys. Yeah. Tapi itu di Amerika. Yes, di Amerika. So di Amerika. But it's general. Even the trend di Brunei kurang lebih sama. Jadi kita ada persoalan juga ni Puan Mila dari penonton kita. Katanya kenapa anak lelaki yang kerap patut? Mungkin ada sedikit perkongsian penjelasan lebih cerah lagi. So sedikit. Why specifically, I think it might be connected to genes, genetics. Kembali kepada genetik. Kembali kepada genetik. So, specifically, kita ni belum lagi ada specific answers. Okay. What we know sekarang ni is there's beribu-ribu genes yang responsible untuk kita ni berkomunikasi. Okay. Atau beribu-ribu genes itu,
there's few yang kalau terkena, it might cause autism. Okey. But there's no test because you terlampau banyak. There's no one test yang boleh check. You know, this yang ada resiko, this yang resiko. But what we understand is ia ada unsur-unsur genes. Plus faktor-faktor yang tadi yang kita disebutkan itu, if you lelaki and you ada adik-beradik yang ada autism, your parents lebih tua, your birth weight is low, so this increases your chances of risk of getting autism lah. Ya, Alhamdulillah. Jadi sebelum kita mengetahui ataupun menerangkan berkenaan dengan tanda-tanda awal autisma ini, Puan, kita sudah sedia maklum bahawa sebenarnya ada peringkat-peringkat dan juga perbezaan ya. Autisma ini ada peringkat yang ringan, sederhana dan juga berat. Mungkin dapat dikongsikan sedikitlah berkenaan dengan peringkat tersebut. So kalau sebelum ni, when we do diagnosis, peringkat-peringkat ini kita ni pakai ya, mild, moderate, severe. Tapi sekarang ni kita ni pakai lagi. So sekarang ni when we diagnose, we say autisma requiring no support, requiring minimal support and requiring maximum support. So kita ni mengistilahkan macam mana individu ni perlu dibantu rather than ia punya kategori. Because macam kita ni kan, ia ada good days, you ada bad days. So in this mestinya you're mild, you sentiasa mild. You can go and fluctuate. Namanya spectrum. So we all talk about how much support you require. Okay. So kalau sekiranya you're on the end of the spectrum, di hujung yang require maximum support, these are individu yang cannot berdikari sendiri, yang perlu dibantu, yang has a lot of masalah-masalah seperti ia tidak boleh dipegang, ia tidak boleh mendengar benda-benda yang bising, ia get triggered. Betul-betul. Yeah. So these are yang maximum support. Okay. Yang minimum support usually also ada tanda-tanda yang ia perlu bantuan, seperti jangan terlampau bising kalau menyanyi because ia macam marah. Kalau lampu terlampau berkilap-kilap, ia get triggered. Tapi ia boleh control, ia boleh memberitahu I don't want this, it triggers me. Ia boleh tell you and you can tell, tampak, and then you can remove daripada keadaan yang trigger dorang punya tantrum. So atau bagi mereka yang mungkin dapat bertutur, berbeza juga dengan mereka yang tidak dapat bertutur ni. Correct. Puan Mela, mungkin dapat berkongsi sedikit tu. So ini semua anak autisma tidak dapat bertutur. Ya, betul. Okay. So, ada sebilangan yang boleh bertutur and sometimes Boleh ada yang faham very juga. clever. Betul, ya. They go to school macam biasa, they go university, they get a degree, they get a masters. Betul. That's not a problem. Itu yang requiring no to minimal support. Yeah. Tapi yang inda bertutur ni, inda semestinya inda boleh berkomunikasi. Boleh sebenarnya. Masih boleh berkomunikasi. Ada cara-cara lain untuk berkomunikasi. Ya. Kita ni boleh menggunakan gambar, kita ni boleh menggunakan lukisan, drawing. There's also sign language. There are many ways to communicate, bukan dari segi lisan saja. So unfortunately kita ni punya keluarga di Brunei and also the society di sinilah ia lebih memberatkan kepada komunikasi secara lisan compared to komunikasi secara menyeluruh. Ya, tapi kita ni sebagai seorang jurupulih pertuturan, our main concern is berkomunikasi, dapat menyuarakan perasaan, dapat menyuarakan pendapat melalui apa saja medium, bukan semestinya dari lisan sahaja. Betul. Kemudian apabila membicarakan mengenai dengan perkara berkomunikasi, ya, kita ni ingin banyak juga ingin tahu ni Puan ya, kenapa kebanyakan daripada anak-anak autism ataupun autisma ini, diorang berkomunikasi menggunakan bahasa Inggeris. Pertama, kedua, kenapa kalau macam diorang ni ada sebahagian daripada anak autism, diorang diberi aroma yang dapat menenangkan. Ya, betul-betul. Ada kan? Ada. Ada sebahagiannya. Okey, untuk pertama dulu. Kenapa berbahasa Inggeris? Lebih kepada berbahasa Inggeris. Silakan. So this is general trend lah yang kita ni nampak di negara Brunei Darussalam yang banyak yang lebih cenderung kepada bahasa Inggeris. Ada beberapa sebab lah. Satu, English lebih senang. So if you look at core bahasa
basic bahasa vocabulary. Kereta, bola, mandi, ia menggunakan beberapa suku kata. Ya, betul. Whereas kalau English car, Go. Satu saja. Ball. ball. Daripada bola. Jadi Ada mudah dua lah. ya. So it's easier. So lebih mudah ditangkap. Satu. Yang keduanya is because pendedahan. Pendedahan anak itu lebih Media banyak. sosial. Yes. Lebih banyak kepada bahasa Inggeris compared to bahasa Melayu. So apabila ia lebih terdedah kepada sesuatu bahasa, lebih daripada satu bahasa, ia mudah menangkap bahasa yang lebih banyak pendedahan. So kalau in our Aroma. istilah lah, number 2 is the aroma. Aroma ni macam kita ni everyone ada different sense. Okay. Kalau saya, I have allergic rhinitis. I cannot wear perfume. I cannot have harum-harum. Yes. Akan pening dan juga mual dan sebagainya lah ya. But some people, like my sister, you suka ni yang harum-harum ni. Okay. You asal saja kita ni lalu, you can smell. Okay. So different people ada different senses. Dan mereka ini pun termasuk itu juga. Indah semua suka this kind of smell. Ada yang macam lalu saja they get Dia crazy. rasa pening. Jadi maknanya ibu bapa harus mempelajari karakter Mengenali anak lah, masing-masing. mengenali karakter. Mengenal ya. Everybody yang ada autism namanya penyakit atau autism. Betul. Tapi ia masih individu. Karakter berbeza. Everyone berbeza. Betul. Indah sama tu. Everyone is different. Sekarang baru saya faham. Saya ingatkan semua anak-anak autism ini memang mencari karakter, aroma-aroma tersendiri. Dan semua ya. Semestinya. Some will Indah suka. Some will, Masing-masing ada karakter tersendiri. Yeah, I have so many stories. My patients lah yang have really Indah mau akan bau-bauan and then memberontak lah. Macam tu. They have a tantrum because of that smell. Padahal belum masuk ke klinik tu, baru di luar, baru bagi salam, sudah keciuman bau tu, they already don't want. Okey, faham. So sensitivity to smell. Alhamdulillah. Jadi sekurang-kurangnya kita tahulah ya. Betul. Mendapat kecerahan daripada perkongsian tersebut. Jadi kita ingin mengetahui juga apa sebetulnya tanda-tanda awal bagi autisme ni. Okay. So there are many tapi tanda-tanda yang akan kita ni kongsikan hari ini, ini semestinya semua mesti ada. So it can be 1, 2, it can be all, so it depends. Okay. So one of the things that we usually lihat is tidak memberi respon mata. So there's no eye contact. Kalau we want to say langsung dah ada eye contact, atau tipu je tah. Kadang-kadang ada yang ada eye contact, tapi masih fall in the spectrum of autism. Tapi kebanyakannya feel uncomfortable melihat. Bertentang mata Yes, they feel uncomfortable. So sometimes they will do that, Tapi they listen, cuma Indah give you eye contact because it's uncomfortable. Okay. Yang keduanya is bila kita ni memanggil namanya, ia Indah respond. Lie. There's nothing wrong dengan masalah pendengaran sebenarnya. Everything is perfect. Tapi kita ni panggil, ia Indah respond. Yeah. Another thing is bila parents, ibu bapa ni kan, ia senyum arah anaknya. Bila pakaikan baju, bila bermain, bila mandi, dorang senyum. The child Indah senyum balik. Ia mukanya macam serious. Yes. Ya, macam apaan? Macam tu. Stoicnya kita ni orang putih. Ya. And kalau sekiranya ini kira macam senses lah. There are certain bunyi ataupun rasa deria, okay, ataupun smell that they don't like. I have this patient yang ia Indah boleh pakai baju selain daripada baju cotton. Kalau pakai polyester, tekanan saya kulitnya terak-terak. Gelisah ya. Macam gelisah. nyaman. Rimas. Mesti kita ni buka and then ada my patient lagi, ia Indah boleh pakai seluar pendek, ia mesti pakai seluar panjang. Ya, ini perempuan ni mesti pakai seluar panjang, Indah boleh pakai skirt, mesti pakai seluar panjang. Kasi Indah suka ada rasa angin. So that's deria. Okay. And ini yang kita ni nampak dia tingkah laku, ia mempunyai pergerakan yang berulang-ulang.
Contohnya like this or like this, okay, ataupun doing this, anything that is repetitive. So kita ni lihatlah, so ada kalangan kita ni orang dewasa pun ada repetitive behavior yang suka ngotak-ngotak. Tapi just because ia membuat balik-balik, dia semestinya ia autism. You have to look at the bigger context. And Indah banyak bercakap macam kanak-kanak lain. So ia punya perkembangan either terbantut, slow ataupun severe lah, dalam severity of disorder. So ada lagi few, hang on, yang ni tidak banyak melakukan, the last one. So ia kadang-kadang balik-balik bercakap. I have this patient, dia suka upin-ipin. Bertanya. Upin-ipin dekat. Okay, baik. So asal ia mendengar, so ia asalnya berjalan-jalan, boleh. Terbawa-bawa dengan dialog. So ia copy the TV speech, and also ia boleh pakai that speech di mana-mana saja. So kadang-kadang ibu bapa pandai je bercakap tu. Boleh. Tapi bahasanya tu, konteksnya, komunikasinya tu not in context of the perbuatan yang kita ni buat sekarang ni. So that's one of the things yang kita ni lihat lah. For ciri-ciri. Alhamdulillah. Jadi itulah ya perkongsian daripada Puan Mila sebentar tadi berkenaan dengan autism ini ya. Jadi nampaknya masa kita sangat menceburi ini Puan Mila, dan insyaAllah mungkin di lain kesempatan kita akan berkongsi lagi berkenaan dengan satu topik ini yang cukup menarik sebenarnya. Betul. Tapi sayangnya kita hanya dapat setakat sehingga ini sahaja. Jadi insyaAllah ya, di lain kesempatan kita berjumpa lagi. Walau apapun, Rampai Pagi ingin mengucapkan jutaan terima kasih ya kepada Puan kerana berkesudian hadir dan juga mengungsikan ilmu kepada kita dan juga penonton di luar sana ya. InsyaAllah di lain kesempatan jumpa lagi. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.